SPM 2019. Soalan ni keluar kertas 2 saja. Okey, soalan kali ni agak kritikal juga, agak susah sikit je. Okey, Raja menunjukkan graf jarak masa bagi perjalanan Rina dengan kereta api dari Rawang ke Serdang. Okey, so Rina naik kereta api dari Rawang pergi ke Serdang. Okey, so soalan A. Diberi bahawa laju kereta api, okey, diberi laju kereta api dari Kuang ke Serdang. Kereta api tu dibawa laju dia 1.25 km/min. Okey, jadi cari nilai T. Soalan tanya cari T. Okey, T tu apa? T ialah masa. Okey, masa dalam minit. Okey, so kita kena hafal formula ni. Jarak, laju, masa. Okey, masa formula dia jarak per laju. Okey, jarak per laju. Jarak dia semua ialah berapa ni? Okey, soalan tanya diberi laju kereta api dari Kuang ke Serdang. Okey, so jarak dia ialah, okey, bahagi dengan laju. Jarak 40 tolak 10. Kenapa? Sebab soalan tanya dari Kuang ke Serdang sahaja. Ni, jarak dia berapa? So, 40 tolak 10 lah kita nak tahu jarak. So, 40 tolak 10, jarak bahagi laju. Laju pun dah diberi 1.25. So, 30 bahagi 1.25 ialah 24 minit. Okay, lepas tu T tu, ni, T berapa? So, semua perjalanan ni berapa? So, kita dapat 24 tu ialah ini saja. Jadi, itu sebab kita kena tambah 11. Sebab keseluruhan sampai sini 11. So, ni 24. Jadi, 24 tambah 11. Jadi, 34. Jawapan dia 34 minit lah dekat sini. Okay. So, soalan B. Soalan B. Okey, apa soalan B? Soalan 2019 ya. Jangan lupa soalan 2019 cuba tengok. Okey, berapa lama masa dalam minit diambil untuk sampai Serdang dari Kuang? Dari Kuang nak sampai ke Serdang. Ni. Berapa? Okey, berapa lama masa? Okey, so berapa lama masa nak sampai ni? Jadi 35 tolak 11 ya. Kita nak tahu berapa lama untuk sampai dari Kuang ke Serdang. So, dia bertolak dari Rawang. Lepas tu, mungkin kereta api tu berhenti sekejap untuk orang pergi toilet apa semua. So, lepas tu dia sambung balik. So, soalan tanya dari Kuang. Dari Kuang nak sampai Serdang. So, berapa lama? Jadi, 35 tolak 11. So, dapat 24 minit. Okey, dari Kuang ke Serdang ialah 24 minit. Okey, dah tukar. Budak UPM memang macam itulah perjalanan dia. Okey, tengok seterusnya soalan 2019. Soalan kertas 2 bahagian B pula. Tadi 1 Roman, 2 Roman. 1 Roman, 2 marks. 2 Roman, 2 marks juga. So, 2 Roman, 1 mark, sorry. Soalan B. Hitung purata laju. Tengok hitung purata laju dalam KMJ negatif 1. So, mesti alert dekat sini. Jejak apa? Jam. Okey, keseluruhan perjalanan. Okey, soalan tanya purata laju. So, tengok laju. So, macam tadi juga. Tu gambar segitiga ni mesti ingat jarak, laju, masa. Nak cari laju. Nak cari laju, kita nak tahu keseluruhan perjalanan. Perjalanan dia, keseluruhan dia, jarak dia berapa? So, semua ni ya. Semua ni. So, 40 per dengan masa. Masa dia ambil berapa ni? Ni minit ya. Kena alert betul-betul minit dengan jam. So, yang ni dia nak jam. Itu sebab kita kena per 60. 35 per 60. Terus dia kira guna kalkulator. 40 per bracket. 35 per 60. Tutup bracket balik. You akan dapat 68.57 KMJ negatif 1 ataupun KM per jam. Boleh je mana-mana. Okey, soalan ni sangat penting. Form 4 pun akan belajar nanti topik 7. So, please study and good luck for SPM 2020. Ta-da!